Ayam jantan. Bebek. Beruang. Gajah. Harimau. Jerapah. Kambing. Kelinci. Koala. Kucing. Daniel. Monyet babon. Burung puyuh. Camel. Peking duck. Sapi perah. Simpanse. Tikus. Kuda zebra. Turkey. Rabbit. Angsa. Ayam betina. Babi.
Bebek Peking. Gorila. Itik. Kalkun. Keledai. Kerbau. Komodo. Kuda. Macan tutul. Onta. Rakun. Dog. Quail. Hen. Sapi pedaging. Tupai. Rooster. Pig. Anjing. Goat. Rusa. Buffalo. Burung elang. Duck.
Serigala. Domba. Goose. Rubah merah. Donkey. Buaya. Indian runner ducks. Singa. Cat.